Boss. Boss, gimana boss? Ya ya, aku di sini. Ini udah jalan. Ya, udah jalan. Aha. Siapa siapa? Ini sniper lagi. Shout out member L. Tak apa, jangan cakap lah. Oh, Shah dah on ni. Member aku. Aku ni. Syah, IC. Haa. Aku tak kenal. Jangan tak dah, jangan tak dah. Mission accomplished. Next shot. Rock and roll. Mission accomplished. Rosma. Make sure jangan pecah cik eh. Mission accomplished. Jangan pecah streak eh. Dah berapa lah? 3-0. Okay. Aku undur masuk. Bye. Mission accomplished. Lehua, lehua. Kita ambil balik pedas pukul 5.30 aku undang dulu lah. Tengok kita. Best tidur. Eh? Mission accomplished. Dah berapa lah? 5. Okay. Dah masuk. Bun. Accomplished.